Datuk. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam. Okey. Pertama saya nak bagi information kepada Datuk, saya dapat berita terbaru daripada ROS, ada sebuah parti telah memfailkan untuk menukar nama parti kepada, tak tahulah parti mana, tapi mereka nak tukar nama kepada Pengecut Nasional. Tak tahulah sahih ke tak sahih. Kan, itu saya tak tahulah. Kan, ini berita yang saya dapat je. Pengecut Nasional. Allahualam. Yang kedua hari ini... Bukan dia tukar nama Periatan Nasional ke? Baru je minggu lepas dia tukar kepada Periatan Nasional. Hari ini jadi Pengecut Nasional. Pengecut Nasional tu. Dan telah disokong dan dilihat mungkin dengan tata kelola mereka hari inilah. Anyway. Yang kedua okay. Tu dan kepada yang di bawah menonton mata ni semua ni 1000k lebih ni. Hari ini Perikatan Nasional dengan PAS telah membuktikan perjuangan mereka bukan untuk rakyat. Perjuangan mereka adalah untuk diri sendiri dan gelojoh politik mereka. Betul. Tidak ada rakyat di dalam hati mereka. Rakyat, bukan saya nak cakap nak buat apa komen. Sendiri sudah tengok, yang belum tengok pergi YouTube, tengok persidangan parlimen hari ini sesi pagi. Sendiri nilaikan. Betul. Saya tak mau cakap apa-apa. Sendiri nilaikan. Mereka lari tidak semua. Tidak ada rasa kepentingan rakyat di dalam hati mereka. Betul. Ketiga Datuk. Ya. Allah Ta'ala Maha Besar. Ada seorang mulut cabul selalu kata koyak-koyak. Hari ini tak tahulah berapa orang, berapa wakil rakyat mereka yang koyak-koyak sampai tak berani. Kan bawa telur celah kangkang lari tak mau masuk parlimen. Okay. Ha? Waktu nak minta undi merayu-rayu untuk minta undi, tolonglah bagi kami masuk parlimen, tolonglah bagi kami masuk parlimen. Dan orang kesian bagi mereka undi menang tak mau masuk parlimen. Nilai sendiri rakyat, wahai rakyat Malaysia. Nilai sendiri. Nilai sendiri. Okay. Terima kasih banyak Datuk. Itu bukan soalan, itu lebih kepada statement. Jadi saya tak perlu jawablah macam tu. Saya sokong. Saya sokong apa yang awak cakap. Terima kasih. Okey, terima kasih Datuk. Sama. Okey. Tok Mi, silakan Tok Mi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Datuk. Ya, waalaikumsalam. Kecoh hari ini pembangkang boycott persidangan parlimen. Mengenai pembentangan pembahasan orang kata tentang laporan ketua audit negara. Audit. So Datuk, saya nak tanya Datuk, adakah sebarang perbelanjaan yang melibatkan kartu negara ini di bawah OSA Datuk? Ataupun akta rahsia-rahsia dia negara, kalau sudah pun kalau sudah diumumkan oleh ketua audit negara, maka itu bukan OSA dokumen. Itu sudah jadi dokumen umum. Dia bukan OSE lagi. Dia sudah jadi dokumen umum. Dokumen umum makna orang kata tidak. Maknanya, boleh dibantah. You boleh ambil sebarang apa yang you nak ambil daripada dokumen tu, you nak keluar dalam Facebook ke apa, boleh. Tak ada masalah. Baik. Okey. Sebab saya apa-apa yang sebenarnya soalan kedua saya Datuk adalah yang untuk pertanyaan last saya. Apa-apa yang sebenarnya boleh dikategorikan sebagai OSA ni Datuk dari segi negara? OSA? Contoh-contoh contoh-contoh dia. Adakah kedaulatan negara itu tergantung juga dalam OSA? Dia ada banyaklah, banyak dokumen. Contohnya dokumen-dokumen pendawaan. Itu OSA. Contohnya dokumen-dokumen yang berkaitan dengan perkara-perkara yang berstatus rahsia. Kebanyakannya macam contohnya minit mesyuarat kabinet. Itu OSA. Okey. Saya nak beritahu saya ambil contoh ini sahabat kita saudara RF Lias boleh follow Facebook RF Lias kan. Dia beritahu tadi kenapa Taki Udin PAS beria-ria
Tak nak laporan audit negara 2021 dibahaskan. Ini saya jawab saudara eh. Apa antara dokumen yang diorang takut eh? Rupanya di dalam laporan ketua audit negara ni, antara yang terkandung di dalam laporan ni yang diorang takut nak bahaskan, ada 500 buah ventilator yang telah ditempah oleh Kementerian Kesihatan. Tuan-tuan pun tahulah siapa yang menjadi Menteri Kesihatan dulu. Dan kerajaan dah bayar apa dipanggil sebagai pendahuluan 30 juta, bukan sikit. Kerajaan bayar pendahuluan 30 juta ringgit. Tapi yang peliknya dalam pembelian ni, pembekal hanya dapat membekal 136 unit. Cuba bayangkan, dia disuruh bekalkan 500 unit ventilator. Kemudian dia diberikan deposit dulu. Kerajaan bayar dulu, advance payment 30 juta. Daripada 500 ventilator tu, dia hanya dapat bekalkan 136 unit saja. Dan daripada 136 unit ini, hanya 28 unit boleh digunakan. Lagi 108 rosak. Macam manalah Perikatan Nasional dan juga apa ni, PAS dengan Bersatu ni tak lari daripada parlimen hari ni . Mereka lari tuan-tuan . Dan daripada 108 ni pula yang rosak, hanya 15 saja yang boleh dipulangkan kembali kepada pembekal . Walaupun 108 ni rosak, yang lagi 93 unit ni tak boleh return back. Cuba bayangkan 15 je boleh return back. Yang lagi 93 unit ni, dia bekalkan benda yang rosak, tak boleh pakai, kita tak boleh return balik. Maknanya apa? Maknanya rakyat kena tanggung kerugian akibat daripada pembelian luar biasa yang dibuat oleh Kerajaan Perikatan Nasional. Kenapa tak boleh return back? Kerana tiada dokumen perolehan daripada KKM kepada pembekal. Kerana dibuat di bawah tata cara perolehan darurat, tuan-tuan. Itu sebab dia orang tak nak apa ni, siri kedua laporan audit 2021 ini, laporan ketua audit negara 2021 ini dibahaskan. Kerana kalau bahas terlalu banyak kepincangan, tuan-tuan, terlalu banyak kepincangan, habis apa yang dibekalkan oleh broker-broker, oleh kroni-kroni mereka, siapa yang dapat projek direct nego dan sebagainya, semua akan terbongkar, tuan-tuan. Itu sebab mereka cukup takut laporan ketua audit negara ini dibahaskan. Itu yang lari tak cukup tanah, tuan-tuan. Okay, itu saya baru sebut satu dia. Boleh ya tuan? Okay. Sebelum saya turun. Okay. Sekiranya pengecut nasional ini, MP-MP pengecut nasional ini memboikot pembahasan ni tu. Adakah pembahasan itu akan terus dijalankan dan akan ada beberapa siri yang lain untuk disambungkan untuk pembahasan ni? Macam mana tu? Kalau boikot, maknanya kalau speaker dah benarkan ianya dibahaskan, habis kuat pun ahli-ahli parlimen kerajaan perpaduan je lah yang membahaskannya. Dia tak akan terbuka lah Datuk . Boleh diteruskan. Boleh diteruskan. Bagi saya, sebaik-baiknya diteruskan walaupun tanpa kehadiran ahli-ahli Perikatan Nasional ni. Okay, terima kasih Datuk. Itu sahaja. Supaya rakyat lebih membuka mata, menilai macam mana slogan yang katanya bersih. Saya rasa patutnya patutnya pengurusi Perikatan Nasional ni patut letak jawatan, lantik Atan Likas tu jadi pengurusi yang baru. Sebab Atan Likas ni dia kepala gila. Saya rasa orang macam ni dia boleh apa kata orang tu, dia boleh sahut cabaran walaupun perdebatan tu dia boleh musnah, dia boleh
dia boleh lingkup, eh? Janji dia berdebat. Tapi geng-geng Perikatan Nasional ni, dia tahu. Semalam ada sahabat kata dia tu, dia akan umumkan pada 10 hari bulan untuk menanggal baju Perikatan Nasional tu. So tanggallah cepat-cepat. Janganlah membawa nama UMNO dan Perikatan Nasional seterusnya mewujudkan ketidakharmonian kita dalam kerajaan perpaduan. Ya, kan? Teruskan. Saya cakap. Kan? Pergi tidak berkurang, stay pun tak bertambah. Macam tu lah. Kita tengah tunggu majlis dia nak menanam baju BN dia tu. Dia dah pernah buat tinggalkan PAS, tinggalkan amanah, tinggalkan PKR, semua benda dia dah buat. Kita tunggu bila dia nak tinggalkan baju BN tu.